Kohaku 30 senti. Kohaku Sanke 30 senti. Tiga puluh tiga senti. Kohaku Istana Koi.id. Kohaku 32 senti. Istana Koi.id. Kohaku Dait 30 senti. Istana Koi.id. Kohaku 27 senti. Istana Koi. Kohaku Sanke 30 senti. Kohaku Istana Koi.id. Kohaku 32 senti. Istana Koi.id. Kohaku Dait 30 senti. Istana Koi.id. Kohaku 27 senti. Istana Koi.id.